Presiden AS Iktiraf Kejayaan Malaysia mudah cara perjanjian gencatan senjata antara Kemboja dan Thailand. Afnan Hamimi tegaskan pihaknya pandang serius kelemahan skim subsidi Budi 95. Pas Kelantan sokong cadangan agar undang-undang berkait kes rogol dipindah. Tindakan pihak berkuasa robo pangkalan haram bukan usaha tutup rezeki penduduk. Tujuh pelajar IKBN Miri digantung pengajian selama seminggu. Dan TPM tegaskan komitmen kerajaan pastikan keselamatan rakyat Malaysia sertai misi flotila Gaza. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump mengiktiraf kejayaan Malaysia memudah cara perjanjian gencatan senjata antara Keboja dan Thailand sebagai pencapaian besar mencerminkan kewibawaan negara serta keteguhan ASEAN. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata di laman Facebook, pengiktirafan itu disampaikan ketika perbualan telefon beliau bersama Trump di mana Malaysia menegaskan komitmen sebagai pengerusi ASEAN untuk terus memainkan peranan proaktif bagi memastikan keamanan serantau. Beliau turut menyampaikan penghargaan atas peranan dimainkan oleh AS dalam memastikan gencatan senjata tersebut dicapai. Datuk Sri Anwar berkata, Malaysia menantikan kehadiran Trump ke sidang kemuncak ASEAN bulan depan yang bakal menjadi platform penting untuk mengukuhkan kerjasama demi keamanan, kestabilan dan kemakmuran rantau ini. Katanya, Perbualan telefon itu berlangsung ketika beliau menerima kunjungan hormat wakil perdagangan Amerika Syarikat USTR Jamison Greer yang kini berada di Malaysia sempena mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN AEM ke-57 dan mesyuarat berkaitan. Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin berkata, Pihaknya memandang serius kelemahan skim subsidi petrol Budi 95 yang ternyata jauh tersasar daripada janji awal Kerajaan Madani. Katanya, pada mula diperkenalkan, skim itu digembar-gemburkan mampu menjimatkan 16 bilion setahun namun angka itu merosot kepada 8 bilion dan akhirnya tinggal hanya sekitar 2 hingga 4 bilion penjimatan kecil ini langsung tidak memberi kesan bermakna kepada kedudukan fiskal negara malah boleh menjadi beban baharu sekiranya harga minyak dunia terus meningkat kerana kerajaan terpaksa menambah subsidi menurutnya agihan subsidi itu jelas tidak adil kerana golongan T20 dan pemilik kereta mewah tetap menerima manfaat sama seperti rakyat marhai yang hanya menggunakan motosikal atau kereta kecil Malah pengguna pengangkutan awam tidak mendapat sebarang faedah. Ia menjadikan Budi 95 bersifat regresif dan bercanggah dengan semangat keadilan sosial. Menurutnya lagi kuota 300 liter sebulan juga tidak menyelesaikan masalah asas walaupun mencukupi bagi kebanyakan pengguna kerana ia memberi isyarat songsang iaitu lebih banyak guna, lebih banyak subsidi. Beliau turut menyatakan rakyat dibebankan dengan pelbagai syarat dan kerenah birokrasi apabila Menteri Pengangkutan mengumumkan pemegang lesen yang gagal diperbaharui lebih tiga tahun tidak layak menerima subsidi. PAS Kelantan menyokong cadangan supaya undang-undang berkaitan kes rogol bawah umur atau statutory rape dipinda bagi membolehkan remaja perempuan yang terlibat dalam hubungan seks suka sama suka turut dikenakan hukuman. Lapor sinar harian, Ketua Penerangan Muhammad Ashri Mat Daud berkata, langkah itu selari dengan prinsip keadilan Islam yang menetapkan zina sebagai jenayah besar dan kedua-dua pihak wajib menerima hukuman. Bagaimanapun, beliau menegaskan remaja perempuan bawah umur perlu tetap dilindungi daripada dimanipulasi dan eksploitasi seksual. Sexual grooming yang boleh mendorong mereka rela melakukan perbuatan itu. Ujarnya, undang-undang perlu mengambil kira sama ada ia benar-benar suka sama suka atau wujud pengantunan seksual. Dalam masa sama, Muhammad Asri memberitahu langkah pencegahan gejala zina perlu diperhebatkan melalui kaunseling, nasihat hukuman taksir dan pendekatan restoratif yang difikirkan sesuai. Media pada Ahad melaporkan Ketua Polis Kelantan Muhammad Yusof Mamat mencarangkan agar perempuan yang terlibat dalam hubungan seks suka sama suka dengan lelaki turut dikenakan tindakan undang-undang. Apabila timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Dr. Muhammad Fazli Hassan boleh kata ini pekerjaan atau sumber rezeki memang kita tepuk dahi. Demikian kenyataan ahli parlimen Setiawangsa Nik Nazmi Nik Ahmad sekaligus berkata tindakan pihak berkuasa meroboh pangkalan haram di sempadan Malaysia Thailand khususnya di daerah Tumpat, Pasir Mas dan Rantau Panjang Kelantan bukanlah usaha menutup rezeki penduduk. Katanya dalam satu hantaran sebaliknya Usaha itu adalah langkah baik mengekang kes-kes jenayah membabitkan penyeludupan. Nik Nazmi berkata, rakyat tidak akan bergantung kepada aktiviti sempadan yang penuh risiko dan jenayah sekiranya kerajaan negeri pandai menjaga ekonomi. Terdahulu Muhammad Fazli Hassan menyuarakan kebimbangan terhadap nasib rakyat yang mungkin kehilangan sumber pendapatan. Susulan operasi merobohkan lebih 200 pangkalan haram di sepanjang sempadan Malaysia Thailand. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeo berkata, tujuh pelajar yang terlibat dalam kes buli seorang pelajar Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri Sarawak digantung pengajian selama seminggu. Beliau berkata, keputusan itu dibuat selepas mesyuarat Lembaga Tata Tertib Pelajar IKBN yang diadakan semalam bagi membincangkan tindakan sewajarnya terhadap semua pelajar berkenaan. Jawatan kuasa lembaga tata tertib pelajar IKBN Miri sebulat suara membuat keputusan untuk mengenakan beberapa tindakan tata tertib lain kepada pelajar terlibat termasuk pemberian elaun diberhentikan serta-merta dan perlu melaksanakan kerja amal, lapor diri secara berkala dengan pegawai disiplin dan tahan outing untuk tempoh sebulan. Pelajar terlibat dan mangsa perlu mengikuti sesi kaunseling yang diaturkan oleh IKBN Miri. Menurut Hana, langkah tegas itu diambil sebagai mesej jelas bahawa kementerian tidak akan berkompromi dengan sebarang bentuk salah laku termasuk buli yang menjejaskan keselamatan pelajar dan mencemarkan nama baik institusi pendidikan. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi menegaskan komitmen kerajaan untuk memastikan keselamatan 34 rakyat Malaysia yang menyertai misi kemanusiaan Global Sumut Flotilla GSF ke Gaza. Selain lebih 500 peserta antarabangsa lain yang kini berdepan situasi getir di wilayah bergolak itu. Memandangkan Malaysia tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel, kerajaan bersedia menggerakkan saluran diplomatik menerusi negara sahabat berdekatan bagi menjamin keselamatan semua peserta misi GSF. Katanya, beliau akan turut menghubungi Menteri Luar Muhammad Hassan yang kini berada di New York bagi menghadiri Perhimpunan Agong PBB bagi membincangkan langkah diplomatik yang boleh diambil segera. Selain itu, perbincangan akan diadakan dengan Menteri Pertahanan Khalid Nordin mengenai kaedah terbaik melibatkan kementerian itu dalam usaha bantuan dan pemulangan peserta misi ke tanah air. Ahmad Zahid menegaskan keselamatan dan kebajikan rakyat Malaysia sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dan segala usaha akan digerakkan bagi memastikan mereka kembali dengan selamat. Beliau turut mengucapkan penghargaan kepada 34 individu terbabit kerana berani menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza meskipun berdepan pelbagai cabaran dan ancaman. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextup News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextup Malaysia dan subscribe YouTube Nextup TV. Nextup Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.